Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul di tempat yang bahagia ini, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, yang mana dengannya Allah mengabulkan segala hajat. Dan kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala jenis azab dan bala dan wabak di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan memberikan kepada kita husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah ta'ala kita akan menyambung daripada kitab Risalah Al-Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi, yang mana kita telah sampai kepada fasal yang mana penulis sedang membicarakan tentang sunat-sunat di dalam solat. Jadi apa yang saya melakukan pada pengajian yang lepas adalah membicarakan tentang sunnah-sunnah daripada kita melakukan takbir, dan kita telah sampai yakni kepada qiyam. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada situ. Yakni saya telah membicarakan sunnah-sunnah dalam takbir, sunnah-sunnah dalam qiyam, dan juga sunnah berkenaan dengan di mana kita meletakkan tangan apabila kita berada dalam qiyam, dan bagaimana kita mengangkat tangan dan sebagainya. Setelah kita melakukan qiyam, kita di dalam qiyam ini disunatkan kita mendatangkan surah. Disunatkan yakni kita mendatangkan surah. Yakni setelah kita membaca Fatihah, maka disunatkan yakni kita membaca surah. Dan juga disunatkan kita membaca doa iftitah. yakni apabila kita masuk ke dalam salat, setelah kita melakukan takbir Allahu Akbar, maka disunatkan kita membaca doa iftitah. Doa iftitah ini adalah doa pembukaan. Jadi tidak disunatkan kita masuk ke dalam salat terus baca Fatihah. Caranya bukan begitu. Kita tidak masuk ke dalam salat Allahu Akbar terus Al-Fatihah, tetapi kita Allahu Akbar, lepas itu kita mendatangkan doa iftitah. Selepas itu para ulama kita membicarakan tentang apa yang dikenali sebagai sakta. Kita dalam solat ini ada perkara yang dikenali sebagai saktatus solat. Dan di dalam ini solat ini kita ada beberapa sakta. Pertama sekali, setelah kita melakukan takbir, ini takbiratul ihram, sebelum kita membaca doa iftitah, disunatkan kita melakukan sakta. Yakni maksud daripada sakta adalah berhenti sebentar, berdiam sebentar. Jadi setelah kita membaca takbir Allahu Akbar, lepas itu kita berdiam sebentar, baru kita mendatangkan doa iftitah. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira. Tidak disunatkan kita Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah, terus kita baca, terus ini kita baca iftitah. Tidak disunatkan. Disunatkan kita ada sakta. Jadi ini adalah sakta yang pertama, disunatkan. Sakta yang kedua adalah setelah kita membaca doa iftitah. Setelah kita membaca doa iftitah, maka disunatkan kita berdiam sebentar sebelum kita membaca ta'awuz. Sebab sebelum kita membaca Fatihah disunatkan kita baca ta'awuz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim ataupun a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Yani sebelum kita mendatangkan ta'awuz ini disunatkan kita berdiam sebentar juga. Selepas itu kita ada sakta di antara ta'awuz dengan Fatihah. Yani setelah kita baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, disunatkan kita berdiam sebentar. Ini juga dikirakan sebagai sakta. Selepas itu baru kita baca Fatihah. Dan kita baca Fatihah wajib kita mendatangkan basmalah. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i,
Basmalah itu daripada Fatihah. Yakni kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita tidak membaca basmalah, maka tidak sah Fatihah kita. Jadi kita mengatakan Bismillahirrahmanirrahim adalah ayat daripada suratul Fatihah. Jadi suratul Fatihah ini kita ada 7 ayat. Pertama sekali adalah basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua adalah ayat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang ketiga Maliki Yaumiddin. Yang keempat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Selepas itu Ihdinas siratal mustaqim. Selepas itu Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dan akhir sekali Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi semua sekali yang kita ada 7 ayat. Amin bukan daripada Fatihah. Amin ini dia adalah doa. Yakni kita mengatakan Allahumma stajib. Maksud daripada amin ni dia adalah ismul fi'il. Bila kita mengatakan amin, disunatkan kita mendatangkan amin. Amin ini disunatkan. Maksud daripada amin adalah Allahumma stajib. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Itu yang dimaksudkan dengan amin. Itu sebab bila satu orang baca doa, disunatkan kita mendatangkan amin. Satu orang baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Dalam doa kunut juga Allahumma hdina fiman hadait. Amin. Wa afina fiman afait. Amin. Kalau imam ini baca doa kunut, dia nak kena baca Allahumma hdina. Jangan pula imam baca Allahumma hdini. Kesian makmum. Kesian makmum. Sebab Allahumma hdini, apa maksudnya? Ya Allah, berikanlah saya hidayah seperti mana Engkau telah memberikan hidayah kepada hamba yang Engkau telah beri hidayah. Jadi makmum yang kat belakang ni amin. Tapi dia doa untuk diri dia sendiri. Tapi makmum yang mengatakan amin. Telah disunatkan imam Allahumma hdina. Ya Allah, berikan kami hidayah. Makmum ini mengatakan amin. Maksud daripada amin adalah ya Allah, kabulkanlah doa kami. Ini yang dimaksudkan dengan amin. Jadi disunatkan kita mendatangkan amin. Jadi setelah kita baca basmalah, selepas itu kita mendatangkan Fatihah. Dan Fatihah ini seperti mana kita belajar dalam rukun solat, diwajibkan mualah. Ini perkara penting yang kita nak kena faham. Mungkin saya terangkan lagi sekali. Bacaan Fatihah ini mesti ada mualah. Apa yang dikenali sebagai mualah? Mualah ini maksudnya berterusan. Dia nak kena berterusan. Kalau satu orang ini baca bismillah, dia baca misalan ini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lepas tu dia berhenti. Apa sebab? Dia nak merenungkan makna. Lepas itu dia nak teruskan. Kita mengatakan tak boleh teruskan. Dia nak kena baca daripada awal. Kenapa? Sebab dia telah memutuskan mualah. Dia telah memutuskan mualah. Satu orang kalau sedang baca Fatihah, selepas itu dia bersin. Lepas dia bersin, dia mengatakan Alhamdulillah. Masya Allah. Kita mengatakan awak nak kena ulang Fatihah daripada awal. Kenapa nak kena ulang Fatihah daripada awal? Sebab dia telah mendatangkan satu perkataan ajnabi. Ajnabi maksudnya satu perkataan yang tidak ada kait-mengait dengan suratul Fatihah. Jadi dia kenapa dia baca Alhamdulillah? Sebab dia bersin. Ini tak ada kena-mengena dengan suratul Fatihah. Maka kita mengatakan dia telah memotong mualah. Jadi dalam Fatihah ini wajib nak kena ada mualah. Jadi kita tidak boleh berhenti. Dalam suratul Fatihah kita hanya berhenti tarik nafas. Kita melakukan waqaf untuk menarik nafas. Tetapi kita tidak boleh memanjangkan berdiam diri semasa membaca Fatihah. Ini menyebabkan Fatihah kita tidak sah. Jadi ini perkara yang kita harus memahaminya. Setelah kita membaca Fatihah, disunatkan kita adakan sakta sekali lagi. Jadi sakta ada berapa sakta kita ada? Pertama sekali selepas takbir, sebelum baca iftitah. Yang kedua selepas iftitah, sebelum baca ta'awuz. Yang ketiga selepas ta'awuz, sebelum baca Fatihah. Yang keempat selepas bacaan Fatihah, sebelum baca amin. Jadi setelah kita baca waladdallin, sakta, kita disunatkan kita berdiam yang ini sebentar, baru kita baca amin. Setelah yang ini kita baca amin, sakta sekali lagi. Jadi dah berapa sakta sekarang? Dah 5 Selepas ini kita baca amin, sekali lagi yang ini sakta. Ini sakta yang kelima. Lepas itu baru disunatkan kita membaca surah. Disunatkan kita baca surah.
Selepas ini surah kita ada sakta. Selepas ini kita melakukan rukuk. Jadi kesemua sekali kita ada 6 sakta. Kenapa ini ulama kita membahaskan tentang sakta dalam salat? Sebab kaedahnya makruh dalam salat berdiam diri. Ini kita nak hafal kaedah ini. Makruh berdiam diri dalam salat tanpa sebab. Makruh. Satu orang masuk ke dalam salat, Allahu Akbar, lepas tu dia diam. Dia diam. Diam tidak membatalkan salat, tetapi perbuatan ini adalah perbuatan yang makruh. Sebab ini dia menghabiskan masanya tanpa zikrullah. Dia menghabiskan masanya tanpa zikrullah. Maka ulama kita mengatakan salat ini kesemuanya zikrullah. Daripada kita takbir Allahu Akbar sampai Assalamualaikum warahmatullah. Di antaranya semua zikrullah melainkan 6 tempat. Melainkan berapa tempat disunatkan kita diam dalam salat? Hanya 6 tempat saja disunatkan kita diam. Jadi kalau kita boleh hafal 6 tempat ini, Masya Allah, selain daripada 6 tempat ini semua tidak disunatkan kita berdiam. Hatta imam bila melakukan takbir disunatkan memanjangkan takbir. Jadi ini yang biasa saya cuba lakukan dalam solat. Kalau jemaah perasan, saya kalau takbir dalam solat, bila naik daripada sujud kepada qiyam, saya panjangkan takbir Allahu Akbar. Sunnah ini. Macam mana ini sunnah? Sebab kalau saya takbir Allahu Akbar, lepas itu saya diri. Sekarang saya berdiam diri dalam salat, di antara saya duduk dengan qiyam. Ini adalah perbuatan yang makruh. Jadi disunatkan kita memanjangkan takbir apabila kita melakukan intiqal daripada satu rukun yakni kepada rukun yang lain. Jadi kaedahnya adalah berdiam diri dalam salat, hukumnya adalah makruh. Kalau imam baca panjang di salat, imam baca panjang, kita makmum apa yang harus kita lakukan? Juga kita mengatakan tidak disunatkan berdiam. Jangan misalan kalau kita dah habis Fatihah, dah habis surah, imam masih qiyam, elakkan daripada berdiam diri. Elakkan daripada berdiam diri. Tidak ada masalah kalau kita ulang surah. Kalau kita tak hafal surah, misalan kita hafal suratul Ikhlas saja, Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Imam ini memanjangkan qiyam, kita ulang ini Ikhlas kedua kali, ketiga kali, keempat kali, kelima kali. Ini kalau bagi orang yang tidak hafal surah yang lain. Tapi kalau kita hafal surah yang lain, kalau kita mendatangkan wadduha pada selepas Fatihah, maka kita ikut dia punya sequence. Selepas itu kita datangkan Alam Nashrah. Selepas ini Alam Nashrah kita mendatangkan Watini Wazzaitun. Selepas itu kita mendatangkan Inna anzalnahu fi lailatul qadr dan sebagainya. Disunatkan kita meraihkan tertib, dan tertib ini adalah daripada sunnah juga. Jadi ini adalah perkara yang disunatkan kita berdiam di dalam solat, 6 perkara. Selepas itu sekarang kita kembali ini kepada melakukan rukuk. Jadi setelah kita qiyam, maka disunatkan kita mengangkat tangan kita sekali lagi apabila kita nak melakukan rukuk. Jadi mengangkat tangan, pengajian yang lepas saya telah tunjuk apa yang dimaksudkan dengan hadwa mankibain, seperti mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim, apabila diriwayatkan tentang salat Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana dia mengangkat tangannya, maka para sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu mengatakan Nabi apabila mengangkat tangannya, dia mengangkat tangannya hazwal mankibain. Jadi istilah ini kita lihat ini hatta dah kita fikir ini semua ini ulama kita membahaskan tentang perkara ini. yakni hazwal mankibain, yakni dia adalah bahagian bahu. Yakni bahagian bahu maksudnya adalah begini. Ini adalah dimaksudkan dengan bahagian bahu, yakni kita punya ibu jari ini di bawah kita punya paras celup telinga di sini. Jadi dia bukan ini begini dan dia bukan ini begini, tapi dia ada begini, dan dia paras ini bahu. Yang ini maksudnya dia bukan begini, dia bukan begini, dia bukan begini, tetapi dia begini. Paras bahu. Ini yang dimaksudkan dengan hazwal mankibain. Begitu juga bila kita melakukan sujud, posisi yang sama. Cuma bagi lelaki disunatkan kita buka kita punya siku. Tetapi bagi wanita adham. Bagi wanita bagaimana dia sujud? Dia sujud yakni dia mengepitkan badannya. Begitu juga dengan paha dengan perutnya. Sama juga berkenaan dengan rukuk. Apabila kita sedang ini melakukan rukuk, maka disunatkan kita buka jari begini. Rukuk ini tidak disunatkan kita pegang lutut kita begini dan bukan begini, tetapi dia begini. Beza dengan takbir. Takbir begini.
Yang ni dia ganggang sedikit saja. Dia bukan begini, tapi dia begini. Dan tangan kita mengatakan disunatkan menghadap kepada kiblat. Tetapi bila kita melakukan rukuk, disunatkan kita genggam. Genggam yang ni lutut. Elakkan daripada kita genggam kita punya buku lali. Buku lali, astagfirullahaladzim. Bukan buku lali, apa ni? Tulang kering. Kalau buku lali dah pada stretching ke? Buku lali kat bawah. Elakkan yang ni kita memegang yang ni kita punya tulang kering. Sebab ada kita lihat, ini ada juga jemaah yang ni, apabila dia melakukan rukuk, Masya Allah, yang ni terus, yang ni ke bawah. Dia pegang yang ni, dia punya tulang kering terus. Maka ini bukan sunnah. Sunnah adalah kita memegang bahagian lutut kita, dan kita membuka jari. Disunatkan kita membuka jari. Dan bagi lelaki, kita membengkokkan yang ni kita punya siku. Ini kalau kita solat ini sendirian. Kalau kita solat sendirian. Tapi kalau kita jamaah, ini pun kita nak kena pakai common sense juga ya. Kadang-kadang jangan pula kita siku ini orang kat sebelah kita, boleh jadi masalah nanti. Jadi kalau kita solat jamaah, ini kita harus yang ni berpada-pada. Itu sebab ada orang ini kalau dia tidak faham ini perkara ini, dia ekstrim dalam semua perkara. Hatta disunatkan dalam solat sendirian, dia bawa dalam jamaah. Bila dia bawa dalam jamaah, jadi masalah dengan orang sebelahnya. Padahal ini kalau jamaah ini hukumnya berbeza. Tapi kalau kita solat ini sendirian, kita disunatkan kita buka siku. Bila kita jamaah, kita berpada-pada. Tetapi disunatkan kita meletakkan tangan kita di bahagian lutut. Dan badan kita sama level, parallel yang itu the ground. Badan kita. Dan kepala kita juga yang ini sama level. Tidak disunatkan kita tunduk begini. Dan tidak disunatkan kita mengangkat kepala begini. Tetapi dia mesti rata dengan badan kita. Dan mata kita disunatkan lihat kepada tempat sujud. Jadi itu adalah cara kita melakukan sujud. Rukuk. Selain daripada itu, disunatkan kita mendatangkan zikir. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Disunatkan sekurang-kurangnya kita datangkan 3 kali. Tapi kalau kita solat sendirian, Masya Allah, banyak doa-doa yang dibaca oleh Nabi SAW dalam rukuk. Kita boleh rujuk kepada kitab Azkar oleh Al-Imam Nawawi. Ada yang ini zikir-zikir dan doa-doa yang dibaca semasa dalam keadaan rukuk. Tapi kalau kita solat jamaah, kalau kita imam, tidak dibolehkan kita memanjangkan rukuk lebih daripada 3 kali tasbih. Tidak dibolehkan kita memanjangkan rukuk kita lebih daripada 3 kali tasbih. Ini kalau kita seorang ini imam. Tapi kalau kita solat sendirian, Masya Allah, 1 jam rukuk pun tidak ada masalah. Selepas yang ini kita melakukan rukuk, maka kita naik kepada i'tidal. Jadi disunatkan kita mengangkat tangan kita sekali lagi. Satu lagi perkara dalam rukuk ini, disunatkan kita menegakkan kaki. Tidak disunatkan kita bengkokkan kaki. Kaki kita ini bila kita melakukan rukuk, kita tegakkan. Jadi apabila kita melakukan i'tidal, setelah yang ini kita mengangkat ini tangan, kita baca Sami Allahu liman hamidah. Jadi kita baca Sami Allahu liman hamidah apabila kita pertama sekali kita bangun daripada posisi rukuk. Kesilapan yang di sebahagian orang, dia bila dia baca Sami Allahu liman hamidah, dia diri dulu. Lepas itu dia Sami Allahu liman hamidah. Ini adalah perbuatan yang tidak tepat. Kita mengatakan tidak tepat. Apa maksud tidak tepat? Maksudnya ia tidak membatalkan salat, tetapi perbuatan ini tidak bertepatan dengan sunnah. Bagaimana kita nak baca? Bilakah kita baca Sami Allahu liman hamidah? Kita mula baca Sami Allahu liman hamidah apabila kita menggerakkan badan kita untuk naik daripada rukuk kepada qiyam. Dan disunatkan kita membacanya sampai kita sampai kepada qiyam. Jadi Sami Allahu liman hamidah. Apabila kita baca hamidah, kita sudah qiyam dah. Boleh insya-Allah. Jadi sekali lagi ini balik kepada kaedah makruh berdiam diri dalam solat. Jadi hatta bila kita daripada rukuk kepada qiyam, disunatkan kita membaca zikrullah, membaca zikir. Jadi tidak disunatkan kita Sami Allahu liman hamidah tapi kita masih rukuk lagi. Tapi kita dah habis dah Sami Allahu liman hamidah. Lepas itu kita bangun berdiam diri begini. Ini juga adalah perbuatan yang makruh. Lagi satu adalah
Dia bangun dulu. Dia dah bangun, dah diri, baru dia baca Sami Allahu liman hamidah. Ini juga adalah perbuatan yang makruh. Tapi kalau dia imam, lagi makruh, yang ni double makruh. Kenapa? Sebab dia kelirukan masbuk. Masbuk kat belakang ingat, Alhamdulillah saya telah mendapatkan rukuk bersama imam. Tapi dia tak dapat rukuk bersama imam. Sebab imam dah bangun, baru imam baca Sami Allahu liman hamidah. Tapi dia tidak lihat imam, dia dengar Sami Allahu liman hamidah. Tapi dia menyangkakan dia dapat rakaat, tapi dia belum dapat rakaat. Boleh faham insya-Allah ya? Ni saya memberikan misal begini ya. Bayangkan ada makmum misalnya dia lambat, dia masbuk, lambat masuk. Jadi dia tak lihat imam sebab jemaah besar, jemaah ramai. Dia tidak lihat imam, tapi dia dengar suara imam. Jadi biasanya kita kalau masuk solat lambat ini, kita akan dengar suara imam. Kita akan terlintas dalam fikiran kita, imam ini dia bangun apabila dia baca Sami Allahu liman hamidah. Kita tahu imam baru bangun. Tapi sebelum dia baca Sami Allahu liman hamidah, kita sentiasa akan terlintas dalam fikiran kita, imam sedang rukuk. Jadi satu orang yang cuba bayangkan dia masbuk, dia masuk Allahu Akbar, lepas itu dia rukuk. Bila dia dah sampai kepada hari rukuk, imam pun Sami Allahu liman hamidah. Sekarang soalannya, dia dapat rakaat atau tidak dapat rakaat? Macam mana yang kita nak memastikan dia dapat rakaat? Jawapannya adalah dia mesti mendapatkan rukuk dengan tumakninah bersama imam. Dia mesti mendapatkan rukuk dengan tumakninah bersama imam dengan yakin. Dia mesti ada keyakinan, bukan syak. Kalau dia dalam keadaan syak, saya ni dapat rukuk ke tak dapat rukuk, kita mengatakan awak tak dapat rukuk. Asalnya awak tidak dapat. Tapi kalau dia yakin, saya mengatakan saya siang-siang saya dah rukuk dah. Selepas itu imam lepas ini berapa saat baru dia mengatakan Sami Allah liman hamidah. Ini insya-Allah ini dapat ini rukuk ini bersama imam. Tetapi kalau masalahnya imam ini pula bila dia baca Sami Allah liman hamidah, dia baca bila dia qiyam. Dia dah qiyam, dia belum bagi baca Sami Allah liman hamidah. Dia diri dulu. Lepas itu dia baca Sami Allahu liman hamidah. Kesian ini masbuk ini dekat belakang keliru. Sebab masbuk ini kat belakang ini dia menyangkakan dia dah dapat ini rukuk bersama imam, tapi sebenarnya ini imam dah berdiri baru dibaca Sami Allahu liman hamidah. Itu sebab tidak dibolehkan bagi imam membaca Sami Allahu liman hamidah melainkan apabila dia nak bangun daripada rukuk. Sebab dia dapat kelirukan masbuk ini yang di belakang. Jadi bagi imam ini adalah perkara yang boleh mengelirukan ini jamaah. Itu sebab imam ini nak kena faham ini masalah ini. Lebih-lebih lagi kalau kita melakukan solat ini di masjid. Maksudnya masjid ini tempat orang ada yang masbuk, ada yang lambat, adalah begini dan begitu. Kita nak kena meraihkan perkara ini. Tapi kadang-kadang nak meraihkan pun ada dia punya kesusahannya. Sebab kalau kita nak kita mengatakan meraihkan ini semua orang pun susah. Tapi kita cuba yang ini sedaya ini apa yang kita mampu. Jadi ini adalah sunnahnya, kita baca Sami Allahu liman hamidah. Lepas itu kita baca Rabbana lakal hamd. Ini ada kisah yang di sebaliknya. Kisah ini Abu Bakar radhiyallahu an. Kisah ini yang masyhur. Yang mana Allah Subhanahu wa taala mendengar pujian yang dihamba-Nya. Sebab Abu Bakar radhiyallahu an ini dia masya-Allah sahabat ini dia sangat berjaga-jaga untuk mendapatkan salat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah orang yang menjaga melakukan salat jamaah. Maksudnya para sahabat radhiyallahu anhum mereka tidak akan rela meninggalkan satu salat tanpa jamaah. Mereka puasa 3 hari sebagai kafarah. Kalau tinggalkan apa? Kalau tinggalkan salat jamaah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni satu salat jamaah 3 hari puasa. Ini kafarah. Macam mana kita nak faham ini? Kita hari ini macam mana kalau kita nak bandingkan diri kita? Kalau kita nak bandingkan diri kita ini dengan mereka, sangat susah sekali. Sebab mereka menjaga yang ni salat jamaah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pada satu peristiwa ini beliau datang lambat. Jadi apabila beliau datang lambat, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Jibril mengajarkan zikir ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ini dia nak mendapatkan rakaat bersama Nabi SAW. Maka Nabi mengajarkan zikir ini kepada para sahabat. Apabila dia bangun daripada rukuk, dia mengatakan Sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamd. Sampai hari ini kita mengamalkan
Hari ini kita mengamalkan zikir ini. Sebab apa maksud Sami Allahu liman hamidah? Sami Allahu liman hamidah maksudnya Allah mendengar sesiapa yang memujinya. Lepas itu kita mendatangkan Rabbana lakal hamd, wahai Tuhan kami, bagimu adalah segala pujian. Lepas itu kita ada zikir yang disunatkan, mil'as samai wal mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min ba'd. Disunatkan kita mendatangkan yakni zikir yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani juga dalam i'tidal kita ada zikir yang dibaca oleh Nabi, begitu juga di dalam ini rukuk. Jadi banyak yang zikir ini yang boleh ini kita mengamalkan, tetapi kalau kita imam kita meringkaskan. Kita meringkaskan. Apabila kita melakukan i'tidal, seperti mana kita faham dalam i'tidal diwajibkan tumakninah. Diwajibkan kita berdiri dengan tegak. Tidak dibolehkan kita membongkokkan badan kita selepas itu kita sujud. Ini tidak sah i'tidal. Kita nak kena menegakkan badan, dan apabila kita menegakkan badan disunatkan tumakninah. Bukan disunatkan, diwajibkan. Diwajibkan tumakninah. Selepas itu baru ini kita turun ke sujud. Apabila kita turun ke sujud, daripada perkara yang disunatkan kita melakukan bila kita turun ke sujud, disunatkan kita turun lutut dahulu. Disunatkan yang ini kita turun lutut dahulu. Baru selepas itu kita meletakkan tangan. Ini adalah caranya. Tidak disunatkan kita sujud tangan dahulu, melainkan kalau satu orang misalnya sakit kaki, itu adalah perkara yang berbeza. Kalau dia bilang lutut saya sakit, saya nak kena letak tangan dahulu, itu tidak ada masalah. Tapi kalau kita mampu meletakkan lutut, maka yang afdal, yang sunnah adalah kita turun lutut dahulu. Dan tidak disunatkan kita menghempas diri kita ke bawah. Nabi SAW melarang kita melakukan salat yang ini seperti unta. Nabi SAW melarang kita melakukan salat yang ini seperti unta. Unta ini kalau kita lihat bila dia turun macam mana, Masya Allah, kalau orang biasa naik unta, kalau dia first time, ini based on saya punya experience lah ya, terperanjat. La ilaha illallah. Yang ini sebab ini bila dia turun dengan tiba-tiba. Kita kalau tak pegang ini dia punya dia punya tempat tu, nampak-nampak kita akan tercampak terus. Jadi dia adalah perkara yang bahaya. Orang yang tak biasa nak kena ada briefing dulu sebelum saya naik unta. Sebab dulu bila saya naik unta tak ada orang briefing saya. Yang bawa pula orang Badui. Jadi kita bayar dia naik unta. Selepas itu Masya Allah, Alhamdulillah, ini saya kebetulan saya pegang ini tempat ini, dia tempat pegang itu. Sebab kalau kita tak pegang, musibah ini. Bila sebab dia turun, dia hempaskan badan, boom, kaki depan dia terus tiba-tiba yang kat belakang ternaik. Sebab kalau kita tak pegang, Masya Allah, ada orang ini meninggal dunia. Ada orang ini boleh meninggal ini sebab unta tinggi kan. Jadi bila dia buat begitu, yang ini boleh tercampak. Kalau kena orang yang sudah tua dan sebagainya, dia boleh menyebabkan maut. Jadi bila kita melakukan solat ini, tidak disunatkan kita menghempas lutut kita. Masya Allah, dah setengah jam saya berbual ya. Saya sebenarnya ingat 20 minit saja. Dah 28 minit. Saya habiskan ini dulu ya. Jadi di makruh kalau kita menghempaskan badan kita. Dan ini juga boleh menyebabkan rosak ini bagi kita punya lutut. Lutut ini kalau kita sentiasa daripada kecil hempas, bila seseorang itu dah sampai umur tua, dia boleh menyebabkan sakit ini lutut ini sentiasa. Ini disebabkan tidak jaga. Jadi Nabi SAW bila melakukan salat, dia melakukan salat ini dengan lembut. Ini maksudnya dia tidak menghempaskan ini badannya. Setelah kita meletakkan lutut, baru kita meletakkan tangan. Akhir sekali kita meletakkan dahi. Jadi bila kita melakukan sujud, diwajibkan kita sujud atas 7 anggota badan. 2 kaki, 2 lutut, 2 tangan, 1 bahagian kepala sini. Ini adalah wajib kita meletakkannya ke atas bumi. Ini seperti mana kita membicarakan sebelum ini tentang rukun solat. Jadi apabila kita meletakkan tangan, sama juga hazwal mankibain, seperti mana kita mengatakan, balik ini kepada di mana kita punya bahu kita. Jadi tidak terlalu besar begini, tidak terlalu kecil begini, tetapi dia adalah kadar ini bahu. Begitu juga tingginya adalah di bawah yang ini telinga begini.
Tapi dalam sujud disunahkan kita tutup tangan begini, menghadapnya kepada kiblat. Dan begitu juga dengan kaki. Yang paling afdal ke 10 jari ditekankan menghadap ini kepada kiblat. Ke 10 jari. Tetapi yang wajib minimum 1 jari. Batinnya mesti kena kepada bumi. Bukan yang di atas ni. Ini juga saya telah bicarakan sebelum ini ya. Jadi wajib ini kita memastikan kaki kita kena yang ini kepada bumi. Tapi ada orang mungkin menanyakan, kalau orang pakai kasut bagaimana? Kalau dia pakai kasut, ini maksudnya bahagian kakinya, bahagian batin kakinya kena kepada bahagian dalam kasut. Baru kita mengatakan ini sah ini solatnya. Tapi kalau dia setakat ini meletakkan kasut begini sahaja, juga kita mengatakan ini tidak dikirakan ini sebagai sujud yang sah. InsyaAllah ini kita berhenti di sini. Kalau ada jemaah yang ada soalan boleh tanya insyaAllah. Kalau tidak ada, kita menutup ini dengan bacaan Fatihah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.